Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulmal yawm innallaha sari'ul hisab. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah wa usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا
Surah An-Nisa ayat 59 bermaksud, wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amr, ini orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah, ini berselisihan dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu mengembalikannya kepada kitab Allah, ini Al-Quran dan sunnah Rasulnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat dan keberkatan hidup di dunia dan di akhirat. Khutbah pada kali ini akan memperkatakan tajuk hari perhitungan amalan manusia, yakni hisab. Sebagai umat Islam yang beriman, kita wajib yakin dan percaya kepada kewujudan hari akhirat. Kerana kepercayaan kepada hari akhirat merupakan salah satu daripada rukun iman. Pada hari akhirat kelak, semua manusia yang menghuni alam ini akan dibangkitkan kembali untuk dibawa ke muka pengadilan Allah Subhanahu wa taala. Setiap manusia akan dihisab segala perbuatan yang dilakukan semasa hidup di dunia dan akan dihitung satu persatu dengan seadil-adilnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak akan terlepas daripada perhitungan yang adil di akhirat kelak. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang dibacakan pada awal khutbah tadi dalam surah Ghafir ayat 17 yang bermaksud, pada hari ini tiap-tiap diri dibalas dengan apa yang telah diusahakannya. Tidak ada hukuman yang tidak adil pada hari ini. Sesungguhnya Allah amat cepat hitungan hisabnya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hisab merupakan hitungan bagi amalan manusia semasa hidup. Daripada sebesar-besar amalan hinggalah kepada sekecil-kecil amalan, sama ada amalan baik ataupun amalan buruk. Hisab juga merupakan peristiwa bahawa Allah Subhanahu wa taala akan memperlihatkan kepada manusia tentang semua amalan yang mereka lakukan ketika di dunia dan akan menetapkan balasan yang setimpal serta adil kepada hamba-hambanya. Pada hari kiamat manusia akan dihisab sesuai dengan amal perbuatannya. Apabila tiba waktu dihisab, ini merupakan waktu yang paling menggeronkan bagi manusia. Antara bentuk hisab yang akan dilakukan kepada manusia lah, setiap kita akan dipanggil ke hadapan Allah Subhanahu wa taala dan akan dipersoalkan segala tingkah laku serta perbuatan kita selama hidup di dunia ini. Amalan pertama yang akan disoal atau ditanya kepada kita adalah tentang solat, ibadat kita. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, sesungguhnya amal yang pertama kali dihisab pada seseorang hamba pada hari kiamat adalah solatnya. Sekiranya solat itu baik, sungguh ia telah beruntung dan selamat. Dan jika solatnya rosak, maka ia akan rugi dan tidak beruntung. Selain itu, manusia juga akan ditanya tentang kehidupan di dunia sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi daripada Abu Barzah As-Lami bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, kedua telapak kaki seseorang hamba tidak akan bergeser pada hari kiamat sampai ditanya tentang umurnya, untuk apa dia habiskan, tentang ilmunya untuk apa dia amalkan, tentang hartanya dari mana dia diperoleh dan ke mana dia infakkan, dan tentang tubuhnya untuk apa dia gunakan. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, seterusnya bentuk hisab Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-Nya ialah akan dipaparkan kepada kita tentang semua perlakuan kita semasa hidup di dunia. Masing-masing akan melihat sendiri perbuatan yang pernah mereka lakukan ketika hidup. Seseorang yang pernah mencuri akan melihat sendiri perlakuan ketika dihisab kelak. Seseorang yang pernah menganiaya orang juga akan melihat sendiri perbuatannya.
Seseorang yang melakukan maksiat walaupun perlakuan itu dilakukan di tempat yang gelap dan sunyi, pasti akan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan mereka yang melakukan amalan soleh dan perbuatan yang baik juga akan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kebaikan yang mereka lakukan hanya sekecil-kecil kebaikan. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Hibban daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, ada seseorang dari sebelum kalian hisab lalu tidak ditemui dirinya suatu kebaikan kecuali kebaikan berupa menyingkirkan ranting berduri yang terdapat di jalan yang dapat melukai manusia. Kemudian dengan sebab kebaikan itu orang tersebut diampuni. Selain itu, antara bentuk hisab Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-Nya ialah manusia akan menerima kitab atau buku catatan masing-masing, lalu akan diminta untuk membacanya sendiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala, disaksikan oleh seluruh manusia, para malaikat, para nabi dan para rasul. Ketika hisab berlaku, semua manusia akan dapat membaca buku catatan amalan masing-masing. Sekalipun pada masa hidup dia tidak pandai membaca, bagi mereka yang melakukan dosa akan menyesal kerana segala perlakuannya dan perbuatan yang mereka lakukan semasa hidup di dunia telah tercatat di dalam kitab amalan masing-masing. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Kahfi ayat 49 yang bermaksud, dan kitab-kitab amal juga tetap akan dibentangkan, maka engkau akan melihat orang-orang yang berdosa itu merasa takut akan apa yang tersurat di dalamnya, dan mereka akan berkata, wahai celakanya kami, mengapa kitab ini demikian keadaannya? Ia tidak meninggalkan yang kecil atau yang besar, melainkan semua dihitungnya, dan mereka dapati segala yang mereka kerjakan itu sedia ini tertulis di dalamnya. Dan ingatlah, Tuhanmu tidak berlaku zalim kepada seseorang pun. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, justru sebagai rumusan bagi mengakhiri khutbah pada kali ini, mimbar ingin mengingatkan kepada jamaah sekalian agar menyadari hakikat bahawa segala perbuatan dan perilaku kita semasa di dunia ini akan menjadi perkiraan Allah Subhanahu wa taala dalam menentukan kehidupan kita di akhirat kelak. Marilah kita menghisab diri kita sebelum kita melalui perhitungan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kerana jika seseorang yakin bahawa seluruh anggota badannya akan menjadi saksi pada hari kiamat kelak, pasti dia tidak akan berani menggunakan anggota badannya untuk derhaka kepada penciptanya, meskipun tiada orang yang melihat perbuatannya. Firman Allah Subhanahu wa taala surah Fussilat ayat 20 hingga 21. Hatta idza ma ja'uha syahida 'alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu li juludihim lima syahidtum 'alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla syai' wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilaihi turja'un. Bermaksud, sehingga apabila mereka sampai ke neraka, yakni maka pendengaran dan penglihatan serta kulit-kulit badan mereka menjadi saksi terhadap mereka mengenai apa yang mereka telah kerjakan. Dan ini setelah berlaku yang demikian, berkatalah mereka kepada kulit-kulit badan mereka, mengapa kamu menjadi saksi terhadap kami? Kulit-kulit badan mereka menjawab, Allah yang berkuasa menjadikan tiap-tiap sesuatu pandai berkata-kata, telah menjadikan kami dapat berkata-kata, dan dialah yang menciptakan kamu pada mulanya, dan kepadanya lah kamu dikembalikan ini untuk menerima balasan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Aqulu qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Amin.
Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan sayyidul bashar sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi mata salat ainun bi nazarin wa uzunu bi khabar. Amma ba' fa ya ibadallah ittaqullaha fima amar wa antahu amma nahakum anhu wa zajar. Wahai hamba Allah, ingatlah bahwa dunia ini adalah tempat tumbangan untuk sementara, akhirat jualah sebenar-benar tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, marilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksaan api neraka. Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 56, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bermaksud, sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat, yakni memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Marilah kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah meridai khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang maha suci ini radhiyallahu anhum. Serta kepada bapa saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucu-cucu baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putri-putri baginda Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra dan lainnya radhiyallahu anhun, istri-istri baginda Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Aisyah dan lain-lainnya radhiyallahu anhun, kepada sekalian keluarga, sahabat-sahabat, pengikut-pengikut sahabat radhiyallahu anhum, dan yang menuruti mereka itu dari semasa ke semasa hingga hari kiamat. Allahumma ighfir lil muslimin al muslimat wal mu'minin al mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, pelihara, lindungi, jauhi dan selamatkanlah apalah kiranya diri kami ini, zuriat keturunan kami, keluarga kami, dan umat Islam keseluruhannya daripada apa jua bala dan bencana, wabak dan penyakit, segala mara bahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, kurniakanlah kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menafkahkan hartanya ke jalan-Mu, seperti pembayar-pembayar zakat, pewakaf-pewakaf dan seumpamanya. Ya Allah, peliharakanlah akidah kami yang berlandaskan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, aliran Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Ya Allah, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada ketua-ketua negara Islam dan raja-rajanya, khasnya kepada Abdakal Haris Ali Syariatik, Al-Sultan Ibrahim, ini almarhum Sultan Iskandar, Sultan yang dipertuan bagi negeri Jajan Tarujo Darul Ta'zim. Kepada Raja Dari Sofia binti almarhum Sultan Edesyah Permaisuri Johor, Tengku Ismail bin Sultan Ibrahim Tengku Mahkota Johor, dan Cik Puan Besar Khalidah binti Mustamam, paduka putera-putera dan putrinya, kerabat-kerabat diraja dan rakyat sekalian. Allahumma a'idzal Islam wal muslimin wahzuril kafarata wa mubtadi'i sayyiati wal musyrikin wa kullaman wa'adu lid-din. Allahumma farid humumal muslimin wa didaina anil madinin wa asin halasal mahjunin waj'al hadzal balada aminan mutma'innan rahiyan wa sa'ira biladil muslimin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma tubis salamata wal afiyata lana wal ibadikal hujaji wal uzati wal musafirin fi barika wa bahrika wa jawika min ummati Muhammadin ajma'in. Allahumma adhina wa zuriyatina wa usulana wa furu'ana al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa zuriyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة